Assalamualaikum semua. Saya Mr. Rukis Ham. Selamat datang ke channel Mr. Rukis Ham. Right, biar saya check sekejap eh uh, Sebab kita akan live dekat luar eh. Uh, saya nak check kejap weather live ni dah ada ke belum. Live ni dah ada ke belum? Alright. Alright. Okay, so Selamat pagi semua Saya harap semua orang um, Sihat, wa'afiat Dan You all have a very good day lah today Okay Sekejap eh, kita pergi ke Saya internet cover sampai belakang ni. Eh. Should be okay kot. Alright. So, itulah basically hari ni saya nak uh, give you a bit of example eh. Saya nak explain apa yang saya masukkan basic tu. Basically saya nak cerita pasal pelaburan eh. Okay, saya nak cerita pelaburan but angle yang saya akan ambil ni lebih kepada apa yang saya tengok daripada nature, eh, apa yang saya belajar dari nature. So recently kalau you guys uh, tahu ya, saya into menanam betik eh lately. ok sebab saya tengok macam best pula eh dapat makan buah free. So saya banyak menanam betik lately. Eh. So kita boleh actually uh, relate this to investment eh. Okay, so saya share a bit eh. Alright, so At the moment eh um, Yang ada buah Is this one Yang ni Okay yang ni ada buah Yang tu hari tu dia ni Belum lagi Tapi dah ada A bit of Fruits lah Dah mula dah start dah Okay And then we have Another tree Okay, dua pokok lagi yang berbuah. Okay, so basically saya dapat saya punya buah betik. Which, yang ni bukan saya yang tanam eh. Yang ni yang um, ayah saya lah tanam basically. Alright, so satu. Boleh tengok eh, satu pokok can produce how much. Sekejap eh, akan terbang lalu. Alright, so you boleh tengok. Satu pokok can produce how much buah betik eh Okay, so similar ini juga dengan pokok ni Oh, kucing saya dah minta makan Sekejap ya eh. So you can see this one So Ini dua pokok dengan tiga pokok saja Pun dah cukup untuk supply Family saya dengan Endless buah betik eh Buah betik ni senang je Kalau dia dah dia, mengun, dia dah kuning sikit tu Kita dah boleh petik eh. So bila kita dah boleh petik Okay okay Sekejap eh Saya kena bagi kucing ni makan lah pula Tadi Usually rutin morning saya Saya akan bagi dia Ni dulu eh Pets Eat Tapi tapi dia ni baru sampai Entah mana dia pergi ni Come Rin Dia ni memang jenis tak suka sangat Nak makan makanan yang basah Dia nak yang kering nak yang crispy. Kam. Kam kam. Okey. Ison. alright hmm. Okey, sorry eh. In distraction sikit. Okey, so apa yang saya nak relate eh uh, pelaburan dengan <laughs> menanam betik ni Okay. So, maybe saya tunjuk sikit. Yang ni yang saya tanam eh. At the moment. Okay, saya macam betik plantation dah rumah eh. Okay, so. Saya ada tanam betik. You boleh tengok eh. Saya letak the cup and a bit of macam meshes of the apa hasil potongan ni lah. Potongan rumput tu. Saya belajar daripada pergi culture dulu lah. Basically, saya nak elak uh, um, apa dia panggil soil running off Daripada kawasan tu And dia tarik saya Sebab pokok-pokok tu kecil tau Okay so dua ah, Datang pula Eh ni Tapi yang ni dah makan Takpe Okay Yang ni yang saya dah relocate Okay Pokok betik ni Saya relocate dari satu kawasan lain Okay We can relate that to Investment strategy Okay And then Sama juga This one And then We have this one Okay Saya dah clear kan ni Saya notice sebab Saya tak perasan eh Dia ditutup oleh pokok jagung ni jadi sunlight tu Dia tak dapat Jadi dia tak grow sangat So I cleared the Ni and Dah ni the sunlight Alright So you might be wondering eh Kenapa saya duduk tunjuk pokok betik ni eh Okay there's, there's a relation dengan investment eh Alright Oh sudah kucing ni panjat pula Okay Pokok ni very ni nice. Saya ada story sikit untuk pokok ni Pokok ni is quite interesting Okay sebab recently je baru dia Berbuah Okay We can relate this tree with investment eh. Okay, recently je baru dia berbuah eh. So I have this one. Ni pun saya buat relocation. Okay, relocation. Yang pokok-pokok kecil tadi basically uh, seedling eh. Saya um, uh, tanam daripada seed lagi. Okay, saya put in a bottle plastic. And then saya ni. Alright, so to one more. Outside saya ada dalam 3, 4 like that lah Okay, itu pun relocation And then we have Okay, outside tu ada dalam About 11 trees outside Yang saya tanam Right So dalam ni pun relocation Okay, this one is also relocation of the Let I me mean, tak nampak sikit Okay, relocation juga tu Saya relocate from kawasan tu Saya pindahkan kat sana Alright, tu tu ada satu lagi another one besar lah. And then they have one more that one. Alright. Jap eh ya, saya cari satu pot dulu. And then I will share with you apa yang you boleh belajar daripada this one lah. What you can learn from this. Alright, Sekejap cari pot dulu, tu duduk jap. Pagi ni tak ada orang ke? Atau pun ayolah. Anyway, it's a act, uh, today eh? eh? is what Tuesday? Wednesday, fifteenth. Hey, Wednesday kan? Hey, Thursday. Hey, ini selasa. Hey, kami sah. Jadi, saya bagi saya betulkan saya punya uh, monopod kecil ni. Okay, I need to give it a stand. Okay, clear tak? Boleh nampak tak saya? Suara saya jelas tak? Is it very clear? Uh, ataupun boleh dengar tak suara saya? Siapa yang tengah tengok? Ah, selamat pagi suria okey kalau you tengok a uh, daripada tadi saya dok keliling rumah eh saya dok tunjuk saya punya betik plantation eh okey overall saya dah tanam a um, lebih kuranglah eh? semalam saya kira ada 11 dekat luar rumah uh, saya planted this row pun dalam about 7 7 trees this row ada 7 uh, this row ada uh, 11 About 30 trees lah saya tanam okay. Oh sangat jelas, okay, terima kasih eh. So basically saya tanam lebih kurang sekarang ni Macam dah ada Betik plantation dah pula okay, 30 total um, Total betik eh saya tanam Oh saya baru masuk online uh, Kalau you nanti you tengok yang peringkat awal tu Saya ada tunjuk keliling rumah tadi eh Saya tunjuk keliling uh, rumah parents saya ni saya sekarang duduk uh, Sekejap ya, saya orang kipas panas pula Okay Kalau ni tengok Macam <laughs> ni lah saya punya live Pakai <laughs> sarung <ke>. lagi <laughs> Alright So um, Saya tunjuk tadi keliling rumah parents saya Saya duduk tanam betik eh sekarang eh. So sebab saya nak relatekan benda ni Dengan investment tau Alright um, Saya try to think from different angle eh. Macam mana nak explain Pelaburan eh. Terutama eh sebab channel ni adalah Uh, pelaburan uh, nama pun rookie saham Gakuen kan saham kan so kita nak fokus more on pelaburan saham lah rather than general pelaburan jadi saya nak relate aktiviti saya menanam betik ni ok sampai ke 30 pokok saya tanam ni ok at the moment kita ada hanya tiga yang berbuah eh yang itu pun dah cukup eh untuk whole family saya ada supply of betik non-stop so um, Tiga pokok, so imagine kalau ada 30 pokok yang saya tanam tu Of course lah, it will take time to grow Okay, jadi saya nak relatekan ni dengan dunia pelaburan Okay, macam mana apa yang saya nampak apabila saya buat aktiviti-aktiviti uh, menanam betik ni And nak relatekan dengan pelaburan Okay, jadi kita kena tengok macam ni eh Kalau ikutkan, okay, apa tujuan kita buat pelaburan? Okay, tujuan buat kita pelaburan mostly eh. Okay, ini yang major reason kenapa seseorang buat pelaburan eh. Okay. okay saya, kena dekat sikit mata saya tak nampak pula. Okay. Antara reason yang utama kita buat pelaburan is kita nak beat inflation. Okay, because we have about 3 to 4% inflation, uh, apa, of inflation every single year. Jadi, nilai mata duit yang kita ada akan berkurang. Okay, so kita nak beat inflation. Number two is kita nak prepare untuk retirement. Okay, so we want to prepare for retirement. That's why kita do pelaburan. Number tiga ialah usually for the children's education. Okay, sebab so about future it is not as simple as masa lepas. Okay, dulu dulu is easier to get scholarship. Okay, zaman ayah saya lagi lah satu district satu orang je yang graduate daripada university. So memang scholarship tu dah ni lah Eh, hey, kucing ni Okay, ni Ni nama dia Pang eh Alright <laughs> Kenapa kita nama dia Pang? Sebab dia daripada Ampang Okay, dia, dia tumpang uh, Kereta adik saya dalam enjin B Ah, Waalaikumsalam Azila Okay, so uh, Balik pada tadi Tiga reason utama Okay Tapi kenapa kita kena fikir why we go beyond that Sama juga macam tanam betik tadi okay? Because anything Sebelum kita nak start We have to know why Kenapa kita buat sesuatu tu itu sangat-sangat penting eh in order for us to keep doing it. Kalau kita tak ada reason why we do something, itu yang menyebabkan kita macam hilang fokus, kita buat kejap lepas tu kita berhenti. So that kind of things. Dia dia rumah saya ni dekat dengan uh, not say dekat lah but the nearest airport is Sultan apa? Abdul Aziz eh. The yang Firefly punya location tu So kapal terbang naik tu. Memang kapal terbang ni <laughs> Okay So The reason why The reason why uh, Saya plant betik more eh. Okay Tiga tu dah cukup eh. Tiga pokok dah cukup Tapi saya tanam banyak It's because saya nak go beyond Saya nak go beyond Selamat pagi eh Cik Faizal. Okey saya nak go beyond daripada setakat consumption. Sama juga macam pelaburan. Kalau saya listkan tadi eh, kita nak beat inflation untuk siapa? Untuk kita dan family kita. Kita nak buat persediaan untuk persaraan. Untuk siapa? Untuk kita juga. Kita nak buat uh, untuk education fund children kita. Untuk siapa? Untuk kita juga. Seperti saya tanam uh, Seperti tiga pokok betik Yang keliling rumah saya tadi Yang saya dah tunjuk awal video ni Siapa yang baru masuk You all boleh guys Boleh tengok lah daripada awal kan Ia dah cukup Okay I don't need more betik Than it is Tetapi kenapa saya Menanam lebih Kerana saya dah mula fikir beyond Okay What I can do Dengan hasil Penanaman betik tersebut Termasuklah juga What I can do Apabila pelaburan saya exceed the consumption needs of myself, my family. Okay, saya sebab once uh, kebanyakan orang tak faham eh ataupun kebanyakan tak realize. Okay, sometimes people ingat that um, uh, when you have a lot of money, you want a lot of things. Okay, dia sebenarnya when you sampai akan you akan sampai satu tahap di mana you tidak ada banyak sangat kemahuan okey as much as you can spend pun maybe sebulan dalam 10 ke 15 ribu atau 20 ribu je you boleh spend so you will have access kalau you talking a lot of money you have to have access so the most important thing is tadi kita dok fokus pada diri kita so apa yang kita boleh fokus pada membantu orang lain pula Okay, we can do donations, we can help uh, grow the tafis, kita boleh derma pada anak yatim. There's a lot of things. So, similarly, kenapa saya pergi tanam sampai 30 pokok betik? Eh? Saya tak boleh tak boleh imagine lagi eh, bila fruits ni come to labor. Okay, saya tak boleh imagine how many much betik I will have. But, the good thing about it is I will have supply yang sangat banyak, which saya boleh pergi donate dekat masjid. Kalau orang potong rumput lalu depan rumah, saya boleh panggil. Um, eh, uh, you nak betik tak? Okay, I can give some to my friends, to my office mates, to my colleagues. Tak payah Okay, Betik is very expensive. Eh, I, Saya tak sure area you. Tapi kalau di Subang Jaya, saya check dekat uh, Aeon Big, it cost about RM6 1 kilo. Kalau murah-murah pun RM5 6 kilo. Satu betik yang normal size lah Besar like this ke maybe is maybe about 1 plus kilo Okay katakanlah dia 1.5 kilo It will already cost you 10 ringgit sebiji Okay jadi um, Bila saya fikir tu Uish Saya boleh berbudi uh, Apa orang kata Berbudi pada tanah And then tanah akan memberi saya hasil Dan hasil tu saya boleh memberi kepada orang lain Sebab tu saya pergi tanam banyak Okay, dekat luar rumah tadi 11 Kat row sana saja saya, saya ada, about uh, 11 Dekat sini saya ada 7 So, it's, is good When you have this kind of intention Okay itu adalah apabila rezeki you dipermudahkan okey niat okey kalau masa saya belajar sekolah agama tu dia panggil uh, Inna amal bin niat eh. So, setiap benda yang kita start tu, kita start dengan niat. So, bila niat you baik eh. Okay, rezeki you insyaAllah dipermudahkan. Okay, kita banyak berdoa. Apa yang kita boleh buat ialah kita usaha. Kemudian kita boleh, kita berdoa dan insyaAllah dipermudahkan. So, niat saya macam tu. Jadi, saya nampak yang saya tanam betik ni is is for others. Alright. Gain more wealth in order to contribute back more to community. Yes, betul. Betul Azila. Okay, so you you learn from that. Okay. Jadi macam mana betik ni pula kita relatekan dengan pelaburan eh? okay, Tadi kita dah fokus pada tujuan okay, Bila tujuan kita dah betul Kita akan remain consistent membuat perkara tersebut Maknanya kita tak give up halfway Kita akan continue and continue the effort Alright So saya nak tekan pada okay, Macam mana betik ni pula uh, Kita relate dengan pelaburan eh? Bila kita tanam betik eh? okay, When we plant a papaya Okay, dia bukannya kita plan hari ni, besok dah ada buah. Okay, that's the one of the misconception dalam pelaburan. Okay, sebab zaman sekarang ni, ramai orang confuse the word trading dengan pelaburan. Orang yang bertrading tidak membuat pelaburan. Okay, because you are playing short -term, short term. Short term ni, dia akan the moment you win, dia akan the moment you lose. Okay, bila you lose, you tidak akan win dulu selagi you tidak cover you punya losses. Okay, dikiranya dia macam tu. You kena cover your losses dulu, Baru you boleh consider a win. So, maksudnya game you sentiasa win lose win lose win lose. Orang yang bagus, of course, dia akan win more than dia lose. Tapi kebanyakan orangnya, okay, most people in the stock market, um, most of the stock market players are losers. Okay, most of people tidak berjaya dalam dunia stock market in terms of trading. Disebabkan oleh a lot of factors lah. Okay, banyak benda yang dalam dunia ni yang control market. Okay, is beyond our control. Benda nak berlaku, okay? You might have a position on Thursday atau Friday, tak dapat nak let go by Friday. Ma Saturday, Sunday, something happens in the world. Monday, market menjunam. You pun alami losses. Okay, usually traders ni lagi lah. Dia tak ada konsep pegang, eh traders ni. Dia ada konsep cut loss, so dia akan cut loss. Apabila you cut loss, it's not easy to get back, okay, your money. Okay, saya yang play, um, saya more on investment, but saya also buat those, those saya panggil small-small trades where is bagi saya is duit poket. Duit poket, duit saya nak uh, donate kepada kucing-kucing liar ni yang kat rumah saya ni. Okay, because we have to buy a lot of food eh. Okay, satu bulan tu saya ingat um, the 8 kilo food tu dalam 2 minggu dah habis. Okay, so, jadi we need a lot of uh, ni lah. Saya perlukan tu untuk bagi kat kucing-kucing ni nak makan. Alright, so saya panggil duit-duit kecil lah. Okay, so I myself do a very cautious trading and eh, where saya kalau saya trade 10 transaction I will probably lose one or two times. Okay? So saya akan win dalam 8 kali. But setiap kali kalau saya loss is usually heavy. Okay, it's a bit heavy than normal lah, than normal, okay. Jadi macam contoh saya loss yang unfortunately yes, eh, but saya trade differently. I don't trade based on the chart ke apa semua. Saya tak pakai teknik-teknik so called graph apa semua. Okay, because itu bukan forte saya. Okay, my forte is analysis analyzing companies, analyzing potential. Okay, jadi saya hari tu saya ingat saya trade DG. Okay, DG was supposed to merge dengan uh, Telenor, Azieta to form a very big company. Suddenly, dia kata after studies apa semua, dia cancel the thing, DG fall down. Saya pun terpaksa jual. Okay, saya sempat sejual, saya incur losses. Losses tak banyak, pun 600 je. Okay, because macam saya kata lah, okay, trading is just something, a hobby for me. Saya tak buat benda tu secara besar-besaran eh. Kalau nak cerita besar-besaran, beratus-ratus ribu tu semua saya invest. Saya never trade. I trade a very small portion, berapa puluh ribu je ringgit saya allocate untuk trading. Saya tidak akan gunakan sampai beratus ribu. Okay, because why? It's very simple. Nobody can predict the market. Okay, nobody. Jangan nak katalah you ni boleh konon-konon you can know the exact point of sesuatu saham tu akan naik tomorrow ataupun akan naik kejap lagi. Okay, why saya kata macam ni is very simple. Because saya tengok orang yang bertrading ni kebanyakannya selalu tak pernah nak letak the whole thing inside one thing. Kalau you so sure a particular stock can go up, Kenapa you not waste time uh, compartmentalizing ataupun memecah-mecahkan you punya money? Katakanlah you ada 100,000. Kenapa you take that struggle to put 10,000 je on that particular stock? You kata you tahu. Okay, nobody knows the market. Jangan nak kata no that's why term dia nobody can beat the market. Okay, you can play around with the market. Kita enjoy the wave. Ada kala kita jatuh, ada kala kita ni. Jadi kita kena sentiasa cautious. That is why people, no matter how much money they have, they will never put the whole one lump sum pop dalam satu stock because there's always 50% chance your prediction is wrong. Regardless of berapa banyak lama you dah dalam market, regardless of how much technical knowledge you have. Okay, itu reality. Okay? Sebab tu you boleh tengok, eh, kebanyakan orang yang post their trades in the Facebook, social media lah, sokmat kan. Okay? Kebanyakan orang you tengok you, think tengok dia apa yang dia buat. Dia close the volume, dia censor the volume, dia censor the value. Why? You perlu censor apa? Client code, your name. Okay, because it's uh, confidentiality. You tak nak orang ni lah. Okay. Dalam dunia zaman sekarang hacking and kind But why should you close the volume that you buy? Why should you close the value that you buy? Apakah signifikan you nak close benda tu? Tak payahlah nak censor. Why? Nobody's gonna judge you kalau you beli sikit. Nobody gonna judge you kalau you beli banyak. Nobody gonna judge you kalau ni. It's your money. You can do what you want. Tapi kenapa you nak tutup, okay? Itu mesej yang saya nak sampaikan. Kerana realitinya, orang yang bertrading ni never put 100,000 pop dalam satu stocks. Walaupun dia ada 100,000. They will put 10,000, 5,000, sikit-sikit dalam setiap-setiap-setiap tu. Sebabnya, there is always that Uncertainty. Orang yang dah lama bertrading tahu yang you cannot never win always. And apabila you lose, the chances are you will lose very heavy, bigger than what you always make in a daily, uh, in a, sorry, not daily, sorry, in a transaction basis. Okay, yang macam saya kata saya rugi. That dg itu, it took me eh because saya buat cautious trading. Okay, so saya kata macam dalam 10 trades, I'll probably make seven or eight times profit, two times or one time losses. Okay, but if I lost, I will need like maybe five to six or seven trades to cover one loss. Kerana saya cautious trader. Okay, saya bukan jadikan itu sebagai satu um, apa nama main activity. Activity saya adalah investment. Saya do investments. I don't do trading. Trading is just hobby. Saya kata saya hobby. Saya memancing, saya menjala, saya banyak buat benda lain. Okay, macam pagi ni pun saya boleh live ni. Jadi market buka pun saya tak peduli pun. Saya dah Teba jala saya Dia nak, kalau ikan tu nak jerat, dia jerat Okay, macam semalam saya dah jala main EG 141 dan 142 5,000 saham, 5,000 saham So, baru 14,000 ringgit So, that's it Dan pagi semal dan semalam juga saya dah set Saya dah jual Untuk uh, target to touch around 144 Dalam, so I get an average Dapatlah, kalau dapat profit tu Dapatlah 180, 200 ringgit like that That's it lah, itu je lah Okay, benda tu dah, biar dia run sendiri, okay Jadi, is a process. Okay, investment ni proses. Jadi betik tadi berbalik pada betik kita tanam hari ni dia tidak akan jadi buah besok. It takes time. So that is investment. Okay, kita tanam daripada seed dia akan tukar menjadi pokok, anak pokok eh the seedling. Anak pokok akan jadi tukar jadi mother pokok. Okay, saya panggil nama je kan. Eh? Okay, mak pokok. Mak pokok pula akan berbuah. Okey dan buah itu apabila kita ambil dah makan kita buka buah tu dia ada lagi seed kat dalam daripada seed tersebut kita akan gunakan untuk create more more seedling okey jadi itu adalah konsep pelaburan okey that's, that's that's the real process of pelaburan okey bukannya malam ni merempit study apa, sorry malam ni study kau-kau satu company apa semua graph lah what not besok pagi merempit malam ni study lagi company apa apa apa, apa, apa. besok merempit that's not investment itu bertrading in trading is not investment okay investment is pelaburan where you put your money to work bukannya you working Okay, the idea of investment is always money works for you. Selagi you mengadap screen 24 hours, nak menjenguk saham you sebab you takut chat tu lari ke apa, then that's not called investment. Okay, you're still working. You have to face the screen, apa semua. Investment is, you tinggalkan macam tu je. Okay, you tinggalkan. But of course, saya cerita, jangan miss ada conception. Eh? Okay, it's not tinggalkan macam tu saja. Okay, sama juga macam betik tadi, saya nak cerita. Alright. Okay, jadi you faham proses dia eh. Kalau betik ialah kita kena First kita kena tanam seed Seed turns to seedling Seedling turns to tree Tree menghasilkan buah Buah tu pula kita boleh makan Tapi biji dia tu kita Semai semula kita dapat lagi banyak pokok So similarly to, similarly to pelaburan Pelaburan ni kita ada initial capital Iaitu money awal kita yang kita dapat Sama ada daripada pekerjaan Sama ada daripada business Okay, commissions Whatever income that you can get Okay, banyak laman sekarang ni dropship, affiliate, ebook, macam-macam jenis income buat tour guide ke, a lot of income. okay, so, tapi semua ni ialah capital. So daripada capital kita semaikan dalam um, pelaburan iaitu kita pergi beli stocks. Okay, we monitor the stocks. Any case happen kita ni kita biarkan stocks akan give dividends. Okay, over time dia akan bagi dividend. And then if you simpan lama enough, kalau dia betul-betul uh, progress eh the company progress we will give you bonus issue right issue and stock split okey so benda-benda macam tu akan menyambahkan you punya saham tadi okey so it's a process dia bukannya hari ni beli besok dah untung okey dia tak sama macam tu alright okey uh, saya dah cover the reasoning okay? Reason tujuan yang tadi yang pertama Nombor dua saya dah cover proses okay proses pelaburan itself okay now we go to number three eh okay the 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 final one eh which saya nak relate eh okay challenges eh okay challenges yang you akan face dalam pelaburan saham okay similarly juga challenges yang saya face semasa saya tanam betik saya okay macam mana saya nak relate kan ni eh okay saya tengok points ni okay? saya benar tulis eh. takut saya miss out any points so saya tulis a bit of points here okay So, Challenges pertama ialah macam saya kata tadi, kita tanam betik kita hari ini kita tak dapat buah dia esok, okay? Itu reality. Kita tanam betik kita hari ini kita tak dapat buah kita esok. Sama juga macam pelaburan, you put your money today in the company, you will never get the result tomorrow. Okay? Yang dapat result tomorrow tu by chance saja, kebetulan. Saya ada kawan eh um, yang beli saham. Sebab so, saya dah invest dah lama dalam harta leger. okay, Tapi saya ada kawan yang uh, My schoolmate Dia timing dia Just nice Nasib dia sangat baik Dia dapat uh, Bro, what's your comment on certain system Yang baca on screen Saham berpunyai like Ekebar and stuff Okay, nanti itu itu tajuk lain eh. Nanti saya cerita tajuk tu Saya nak fokus pada ni dulu. Saya nak habiskan yang ni dulu. Okay So, basically Uh, kawan saya ni nasib dia baik. Okey, masa dia masuk hart, uh, dalam harteleger, okey Which saya dah masuk agak lama. Uh, saham tu isu nak issue bonus. Jadi ada berlaku pemecutan yang tinggi. Okey, because there was a lot of demand for the stock. Jadi apabila berlaku pemecutan yang tinggi, you akan tengok that the shares naik dengan harga yang banyak. Okay, jadi kawan saya tu untung cepat. Itu yang ada juga yang ni. Okay, of course lah saya tak dapat samakan semua benda dalam pelaburan saham dengan betik betul lah. Mana ada kita tanam betik besok terus jadi pokok. Tapi dalam saham boleh berlaku. Tapi this are what I call exception cases. Bukannya case hari-hari. Bila bukan case hari-hari, you tak boleh take into consideration itu akan berlaku dekat you. It won't happen. Okay, so... It will happen but it's exception. So, nak cek kata akan berlaku kat you tu Possibility sangat rendah So you kena ignore that point Okay so you tanam hari ni You will never get tomorrow It's the process again So it takes time for you to enjoy the fruit Okay Nombor dua What ada ni um, Changes Kalau saya tanam betik The Changes in the weather itself Okay Masa saya tanam hari tu Ada betik yang saya tanam ketika itu Belum musim hujan macam sekarang So it was very hot. Okay, bila very hot, pokok-pokok betik yang kecil-kecil ni, kita kena selalu siram. And then siram pula jangan siram masa tengah hari. You kena siram petang. Sebab tengah hari ni dia panas. So it's scorching heat. You siram petang ni, dia kurang efek. Ataupun siram awal pagi. Okay, the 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 roots needs the water. Okay, because tak cukup air during the drought season. Okay, and then bila during this hujan pula, Okay, pokok-pokok betik anak-anak betik yang kecil ni pula dia senang patah Okay, because pokok betik ni one, one thing is Dia punya batang tu jenis yang Tidak uh, keras Waktu awal-awal Okay, dia keras later Jadi, dia tidak berapa kuat structurally So, kalau hujan lebat Dia akan menyebabkan Betik tu boleh terpatah Ataupun, satu lagi Surface runoff Daripada tanah tu Okay So, bila surface runoff from the land Dia akan wash away your Anak betik Okay Sebab tu kalau tengok dalam saya punya tadi Saya buat cup keliling tu. Okay, saya buat cup plastik tu saya tanam kan supaya it protects from the water pushing away the betik. And also saya put some macam mulching uh, hasil daripada potong rumput tu dalam tu untuk protect the water daripada flooding the thing. Alright? Okay, so apa relation dia dengan pelaburan? Okay, pelaburan ialah we buy companies. So, we buy companies, there will always be changes. Okay? Berlaku perubahan Whether in terms of Sustainability Whether in terms of Relevance So kita kena sentiasa Tengok dan follow up Syarikat-syarikat yang Kita berminat nak invest Ataupun syarikat kita nak beli Ia sangat penting Okay because Kalau kita yang pakai konsep buy And then tinggal Konon-konon lepas 5-6 tahun uh, oh, I can make this kind of return based on projection yang ditunjuk oleh orang-orang yang cerita ni lah. Okay, kata you, you, you beli syarikat ni, you tengok projection in the past. You tengok projection dia in the past, oh, you can get this gain. You tengok lagi untung lah daripada you pergi tak dalam ASB ke tabung haji apa semua yang sangat slow. You tak dalam ni tengok. You beli je, lepas tu you tinggal. You boleh buat kerja you apa semua. Okay, if you take this kind of advice, sama macam anak betik tadi, you don't care about the weather changes. Okay, maknanya dalam terms of business You don't care about the changes In terms of the relevance of the business In the current zaman You don't care about the sustainability Business ni sustainable tak? Okay, ataupun dia just one hype sekali je Okay You will suffer losses Okay, contohnya macam Saya boleh bagi track record yang bagus uh, Contoh company Huayang Huayang have a very Kalau you tengok daripada tahun 2010 Ke 2014 Huayang was As Experiencing a superb growth Okay Sebab dia fokus pada Affordable homes Okay zaman tu People were not still Making affordable homes Jadi dia fokus dekat situ Jadi kalau you tengok Dari segi A lot of things lah Okay Ratios lah basically Okay Saya punya simple ratios Memang kalau you buat Graph 5 tahun Dia sangat cantik Okay But what happens after that After 2014 Kita assume lah Okay ada kawan you Tengok Kucing saya ni Pang Pang nama dia Ampang Okay. So, kalau you tengok, after 2014, Huayang drop and drop and drop and drop. Okay. So, kalau you tidak relocate, eh, kalau you tidak relocate, okay, yang is the next point yang saya nak cerita, your your investment tukar kepada portfolio lain, Huayang yang dulu at the one point, harga seringgit lebih tu, okay, seringgit tujuh ke apa semua, drop down to 30, 30 cent now. Okay So saya antara yang Lepas tu saya decide untuk cut eh. Saya saya cut je okay, After I decided that The property will not recover In the near term Jadi saya cut And relocate Saya punya asset Into buying other businesses Okay Itu maksud saya Is The changes You have to watch Your stocks Okay You tak boleh Assume that We buy We sell We tinggal Tak boleh Okay Benda ni investment Is a company So you need to monitor your company you need to notice what is the business tu dia relevant lagi ke tak dia sustainable ke tak so you can look at this by the sales itself you boleh tengok kalau sales dropping continuously quarter by quarter by quarter bermaksud sama ada dia dah hilang market share due to competition ataupun memang industri tu dah tidak relevant alright so that's sama juga dengan betik tadi sebab changes in weather macam sekarang ni tengah musim yang hujan yang sangat lebat Sebab tu saya buat yang plastik wrapping keliling dia And saya buat mulching tu Untuk avoid surface run off Dan also untuk control the moisture Okay Okay, point nombor tiga is Yang saya kata tadi, saya relocate Okay Ada betik ni Okay, bukan semua yang saya ambil dari seedling ya. Eh? Ada betik yang tumbuh sendiri You know lah, betik kan kita makan kadang-kadang kita buang Dia naik sendiri Okay, so some pokok tu dia tumbuh sebelah-sebelah So that is called competition Okay, dalam betik competition. Maknanya kalau pokok tu duduk sebelah-sebelah, the nutrient, okay, a QOQ, quarter on quarter. So, the nutrients will compete. Uh, apa? Akar tu akan compete for nutrients for water, for sunlight dan dari segi daun. So, competition exists. Kalau you tak relocate satu pokok, macam mana dia nak grow dengan elok? Sebab tu, you kena relocate. Okay, yang saya kata tadi. And relocation harus dibuat awal. Jangan tunggu sampai pokok tu dah besar baru nak you locate sebab you akan damage the roots. So in relation to pelaburan apabila kita dah detect sesuatu yang tidak bagus, maknanya kita contoh contohnya macam saya sempat potong AAX. Okay, saya beli IPO dia $1.25. Okay? I bought $1.25 IPO dia um the shares keep dropping down. Ringgit uh, 20 ringgit 10 sen then 90 sen okey they keep dropping down I, i think saya tak check dah lama tak check AAX X what happened to it saya rasa agak rendah lah sekarang harga dia Maybe, berapa 20 sen ke 30 sen saya tak sure okey why i decided to cut AAX at that time okey kalau kita fikirkan secara logik ya, eh? kita fikirkan secara logik travel wujud eh I mean like um, a lot of normal people lah, average people start travelling apabila ada Air Asia. Okay, before this, during the mass era where there's no competition apa semua, so the price was very expensive untuk travel. I mean the flight ticket itself. So bila Air Asia dan Air Asia X wujud, so there's already competition. But why Air Asia X tak untung? Alright. One is you have to understand the model of the business. Dia bukannya macam uh, a direct business where they just sell the ticket. Okay And one thing They sell the ticket in advance Okay Dia jual tiket Oktober tahun depan Julai tahun depan March tahun depan Spring Summer That kind of thing The price Okay What is the biggest cost In running an airline Is called the jet fuel Okay Harga minyak Tidak uh, Tidak sekata Okay It will change over time So Apabila Harga minyak tinggi the A-Asia will a uh, AirAsia X eh, okay? sebab dia fly overseas so AirAsia X akan uh, incur more cost Okay, when harga minyak turun, AJ akan incur less cost. Okay, but what sa saya notice time tu, eh, why I don't like that time lah, saya tak suka. Okay, ini personal opinion lah. Eh. Saya bukannya kata apa, ini personal opinion saya. Okay, this just my personal opinion. What I don't like during that time was, semasa harga minyak uh, tinggi eh, during the 2014, Per barrel, so they blame the cost on the jet fuel. Okay, which is logical lah at that time. Saya pun setuju. Tetapi apa yang saya herannya, lepas minyak dah jatuh pun, dia tetap post kerugian. Okay, so bermaksud saya tak boleh baca dah kat sini. Kat mana dia ni sebenarnya loss. Okay, they keep blaming pula dekat uh, problem, pasal apa dia lah, management lah, apa semua. So, when this kind of uncertainty, so kita just cut. Okay, jadi saya dah faham that, okay, oh ini cara dia orang... Uh, ni business airline macam ni rupanya okey lepas tu saya ada baca buku Benjamin Graham eh cikgu pada Warren Buffett so according to their history eh they orang ada record data of more than 100 years okey so if people invest in the airline industry most probably is they will not get uh, the shareholders will not be rewarded okey itu yang dia saya statement saya tak ingat ayat sebenar dia but if you look into Benjamin Graham the intelligent investor dia tidak recommend kita invest dalam airline okey itu satu contoh Okay, another contoh saya boleh bagi contohnya uh, semasa Astro. When Astro come out, okay, the IPO was at RM3. Ah, RM3 kata tak salah saya. RM3 IPO Astro. Okay, during that time kita tidak ada all this zaman zaman sekarang yang eh, boleh streaming macam you tengok saya streaming live ni. Okay, kita tak ada that teknologi lagi. Kita tak ada that kelajuan internet. Teknologi dah lama wujud kat negara luar. Kalau you you are traveller, okay, macam saya, saya dah travel since the early 2000s. So saya dah banyak tengok teknologi internet ni dah way maju dah sebenarnya But negara kita belum ada lagi So we had to rely on Astro nak tengok Premier League apa semua Tak boleh streaming apa semua So that time, yes, Astro business was good But after that, ada kemunculan all those TV-TV, uh, apa internet TVs Ada Netflix dah sekarang, ada streaming Very good internet, YouTube Semua dah pantas Okay, so the relevance dah hilang Okay, so dia dah hilang market share dia panggil Okay, the market pie Dia dah hilang Okay, itu yang you tengok Astro sekarang dah jatuh From RM3 now It's about one 1 something RM1 something kalau tak silap Okay, so During that era Saya sedar benda ni Okay, jadi saya beli IPO RM3 Dia sempat turun eh, lepas IPO tu Yelah, yeah because there was A, a, a lot of people try to sell Dia tak dapat gain yang dia nak daripada IPO So dia jual Dia orang jual It push the share to RM270 Which saya acquire lagi Okay, saya acquire lagi and then dia naik. Dia naik, saya jual saya punya Astro at $3.30. Okay, that was the highest I think I got. $3.30 rasa. $33 ke $32 macam tu lah. Dah lama ni. Dia cerita lama dah. So, I made my money. Then saya tak pernah masuk dah Astro. Okay, so that is understanding the changes in business. Okay, so kita relocate. Yang saya cerita tadi, AirAsia X tu saya tukar ke, saya relocate my AirAsia X to The uh, Insurance industry Okay Macam kalau you tengok video saya Kat London tu Saya ada share Tentang why saya invest Dalam insurance companies Okay Similarly juga Dengan uh, another case Saya boleh share Is uh, Apabila property eh, uh, Sorry Not property Oil and gas So oil and gas peak Dekat 2014 About hundred Dollars Hundred and ten dollars Per barrel Kalau tak silap Okay Those were the times Ramai orang yang Masuk into the Masuk into the Ni into the oil and gas sector. Okay. Tapi time tu ialah sebenarnya time kita exit apabila dia jatuh. Okay. What people don't understand is apabila dia tengok saham, dia tengok harga, dia tak faham. Okay. When you look at the shares, you look at the company, bukan tengok harga dekat papan bursa tu. Okay. So, when you define a dollar shares, contohlah saham tu peak dekat RM1, dia turun 70 sen is 30% reduce. Betul tak? 30% discount lah from the last price highest. You can never say that Wow, the saham is Murah sekarang ni 70 sen Maknanya dah 30% discount As if you gonna gain 30% By buying at 70 sen You kena realise Kenapa dia jatuh dulu Before you decide Whether it's actually a discount Or it's actually going to Go much further down Okay So dalam case oil and gas Selepas crash They start crashing After the 2014 A lot of people terkena lah Okay, saya antara orang yang dah exit and I never entered back the oil and gas industry. It's as simple as that. Okay, ada orang tu because dia cuba main. Okay, a trader will always try. You tak boleh argue dengan trader. Game dia ialah dia akan cuba cari juga. In between, in between, in between tu. Dia akan cuba juga. Okay, so that time saya tak join anymore the oil and gas industry. Saya dah stop main every single oil and gas counter. Saya jual semua. Okay, and I relocate that asset. Okay, relocate that asset into insurance. Okay, macam syarikat Takaful Malaysia. Okay, dia recently uh, naik sampai RM6, RM7. Okay, so I bought the Takaful during the RM3, ringgit something lagi era. Okay. And then, the last one is patience. Okay. Investment requires time, so you need patience. You tak boleh anggap investment ni, you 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 katakanlah setahun lah, kita bukannya tanam today, katakanlah besok dapat buah. You tanam today, setahun kemudian kena berbuah. Wajib. Okay? Saya ada satu pokok tadi. Kalau you tengok balik video ni. Video yang... Eh, kucing ni. Dia ni manja betul. Okay, kalau you tengok satu uh, pokok yang saya tunjuk tu. Saya tunjuk one of the three tu. Okay, pokok tu ada history sikit eh. Agak lama eh, pokok tu tak nak berbuah tau. Okay, dia mungkin kategori masa... masa, masa kalau saya plantation dulu, dia considered as macam mandul lah. Okay, infertile. Jadi... Kita kena buat decision lah masa tu. Whether saya nak cut or not. Tapi saya tunggu juga. Okay. So it's similar to investment. There's a lot of companies yang tak naik lama. But you have to understand mechanism. Sebab tu saya tekan dulu. Kalau one of my video saya tak ingat saya buat kat mana. But saya cerita pasal memahami mekanisme kenaikan dan penurunan saham. Saya rasa video tu dekat... Uh, Hierapolis dekat Turkey Okay So you can try to search In the ni Dalam YouTube channel saya uh, uh, PS uh, RSG PLT Okay Saya so cerita tentang Mekanisma kenapa Sesuatu saham itu Naik atau turun It's not just about Demand and supply Yang orang duk cerita tu Okay Demand Supply and demand Is only a part Of contribution Okay But the biggest contribution Always comes from The company itself Okay Hai kucing ni sah tu <laughs> Okay, from the company itself Jadi dalam kes pokok tadi Saya biarkan je lalu Sama juga macam saham Kalau kita tahu that the company is okay Is doing good The business is stable Is still relevant It is still sustainable Kita kena biarkan saja Okay, kita biarkan stok tu Okay, You don't worry about the stock being stagnant Okay Because bila dia nak meletup dia meletup macam tu saja it's a matter of time you have to understand dalam business not every single profit has to be distributed back to the shareholder only a small portion sebab tu company ni dia ada that call, what we call ah uh, ya Allah saya pun dah lupa term dia Eh, uh, ah, ya Allah tak, tak datang to my mind Tak apa, it's okay. But basically, dalam dividend contohnya kan, okay, katakanlah you make 100 million, bukan yang 100 million tu wajib distribute back to shareholder. Okay, ada some portion goes back to dividend to reward the shareholder. Ada some portion goes back to capital. Okay, you go back to retain earnings. Kita pusingkan balik modal untuk expand business. Jadi, companies yang decided that dia tidak nak fokus sangat on memberi lagi dia bukan earning per share earning per share lain earning per share is just a representation of income sebab kadang-kadang kita ada company A, B, C ketiga-tiga ada 100 million profit but how do we know which is better than the other okay that's why kita tengok EPS it's not it's not called uh, it's not EPS okay it's just represent EPS is representation of kita bahagikan dengan number of outstanding shares okay kita bagi dengan number of outstanding shares kita um, apa nama then you get the representative no intrinsic value different different it's a ni, saya nak cerita pasal portion tadi intrinsic value is a value of the shares okay intrinsic value ni pun banyak assumption we have to do a lot of assumption okay contoh macam, macam ratio kita assume that the company is growing at 20% based on historical jadi bila kita kira pun is actually based on assumption it not that's not necessary means that you dapat the real intrinsic value juga okay tu tu bukan saya memang tak ingatlah the term Dah lama saya tak tengok anything. But nak ceritanya, katakanlah you make 100 million, so you have a, a payout ratio. It's called payout ratio. Oh, baru ingat. Kucing ni duduk gigit-gigit ni baru ingat. Okay. It's called payout ratio. So a company, dia ada policy yang ada 50% payout ratio minimum. Macam syarikat Dekat Malaysia, they set their payout ratio is called 50%. Okay, bermaksud, if they make 100 million for the year, dia akan give out minimum 50 million sebagai dividend. Okay, kalau dia ada payout ratio of 80% means that if 100 million, 80 million goes out as dividend, 20 million goes out as retain earnings untuk grow the capital balik. Okay, maknanya nak expand the business. Okay, jadi you kena faham ada company yang bukannya dia terus nak naikkan har naik harga tu sebab dia rotate dulu. Okay, maknanya dia kurang memberi dividend. Apabila dia kurang memberi dividend, dia tidak merangsangkan shareholder. Okay, shareholder yang tak faham lah basically okay? untuk orang yang ada knowledge dia akan take this opportunity sebab dia faham company ni sebenarnya tengah rolling tengah rolling balik capital dia kurang membayar dividend sedangkan dia untung besar okay, contohnya company Allianz okay, Allianz Insurance so dia lama tau dia dividend dia hanya 18 sen 17 sen sedangkan earning per share adalah RM1.8 tapi after that dia give 40 cents now okay? so you have to understand sama juga macam pokok betik tadi you have to understand that You cannot relate dia macam ASB. okay? macam ASB hujung tahun 6%. Hujung tahun 6%. Jadi, adakah satu investment itu satu failure apabila anda kata tahun tahun contoh saya beli tahun 2019, sekarang dah bulan 10, return saya hanya 3%. Okay, kalau nak compare dengan ASB dia akan cecah 6 lah by the time at uh, end of the year. Adakah itu satu failure? No. Okay, because kita tidak tahu tahun mana dia nak naik Okay, syarikat Takaful Malaysia Saya make return saya sekarang dalam about uh, 200% Okay, but you are talking During 2015 after the split 5 Okay, because dia dah pecah 5 So jumlah saham dah darat 5 You are talking berapa lama dia nak naik Okay, duduk dekat harga RM3 9 RM4 RM9, RM4 Kadang-kadang pergi RM4, patah balik RM38, rm ni Benda ni bertahun-tahun So adakah itu failure? No Orang yang simpan tu Not only dia enjoy 20 cent dividend that time Every single quarter Eh sorry Every single year Total whole dividend was around 20 cent But dia lepas tu Bila saham tu meletup Dia pergi 4, 5, 6, 7 Dengan sangat laju Everybody enjoy A double return And it happens in one year je benda tu So itu yang saya nak sampaikan message. You cannot assume an investment is a failure just because dia tak meet your personal ROI for that year. Okay, yang penting kita memahami business tersebut. Kita baca accounts tu kita faham. Okay, so itu yang saya nak boleh relate dengan pokok tadi. Okay, so right, saya rasa saya dah habis lah point saya. So you boleh nampak eh, why saya fokus Tissue uh, tisu pelaburan From the aspect of saya menanam-menanam betik keliling rumah ni. Okay. So, yang first tadi saya buat summarize. Okay. So, yang pertama tadi saya cerita pasal first is your intention, tujuan. Bila you ada tujuan yang betul, insyaAllah you punya urusan akan dipermudahkan. Okay. Original intention kita semua ialah untuk diri kita, untuk family kita. But once we go beyond that, kita dah boleh mula ber... So, sorry ya eh, saya punya uh, memori dah limit Okay, so kita dah boleh membantu orang lain And then, process takes time Okay, saya cerita pasal process tadi So, process betik tadi sama juga macam process pelaburan saham And then, challenges-challenges that you face in pelaburan Sama jugalah juga challenges-challenges you face dengan pokok betik You have to keep experimenting You need to keep doing uh, different methods Okay, because you tak boleh eh Bila you fail something method, you kena tukar method You tak boleh pakai benda sama, expect different result Okay, that's called insanity Okay, so you need to keep improving your methods, okay? You need to keep studying. Okay, and then investment ni tak boleh tinggal macam tu je. It's not like that. Okay, macam orang claim. Alright? So, Thank you very much guys for watching Saya punya Memory Limited sekarang sebelum dia terpadam sendiri. Thank you very much guys for watching. So, uh, insyaallah apabila saya ada masa live lagi, saya akan buat a live session. Insyaallah ayah saya pun dia akan buat eh, dia, dia kata dia nak buat rakaman or something like that sebab dia banyak masa dia tak tak berapa banyak eh. Tapi dia nak share juga more knowledge. So insyaallah nanti uh, apabila saya buat rakaman tu saya akan upload. So thank you very much for watching. Uh, please teruskan support channel uh, Ruki Sam Gakuen. And then, uh, tolong share lah video live ni kepada kawan-kawan eh Alright, jangan lupa juga subscribe saya punya channel YouTube RSG Space PLT Alright, saya Mr. Rukisam Saya akhiri dulu dengan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Sekian, terima kasih